Rumah teras dua tingkat freehold terbaru dan terakhir di Eco Forest. Rumah luas, fully extended, tak payah renovation banyak-banyak, jimat duit. Keluasan rumah 1,800 square feet dengan harga RM640,000 je. Ansuran bulanan RM1,800. Murah kan? Ya ke Tina? Betul, bukan tu je. Ada 20 kaki back-in garden dekat belakang rumah. 3 acres taman rekreasi untuk penduduk Birch Park sahaja. 3 acres taman rekreasi peribadi? Besar tu dah macam lebih 3 padang bola sepak. Betul ke? Selamat ke Tina? Betul. Anis juga boleh menikmati ciri-ciri keselamatan dan gaya hidup macam tinggal di rumah semi-di banglo yang berpagar dan berpengawal dengan 6 tiers security. Ada CCTV, RFID, double boom gate, motion sensor, alarm system, pagar perimeter setinggi 10 kaki, pengawalan security 24 jam dan yang paling best ada juga polis bantuan Eco World. Wah, kalau macam tu nyamuk pun tak boleh nak masuk. Anis, you nak tahu tak? Rumah teras ni boleh memuatkan 4 buah kereta. Wow! Pintu utamanya pun luas, selebar 4 kaki. Nak move in furniture pun senang je. Tak ada tiang atau beam yang menghalang keluasan rumah ini. Semua pun fully extended. So, senanglah nak hias ruangan dalam rumah. Ruang untuk built-in dapur pun ada. Kalau rumah yang ada 5 kaki tanah belakang tu, membazir je. Yang ni dah jimat, tak perlu nak extend. Betul tu, boleh jimat lebih daripada RM100,000 untuk kos extension rumah. Ya, betul Anis. Cuba tengok, ceiling height ni setinggi 10 kaki. Ada tingkat depan dan juga tingkat belakang. Pencahayaan dapur udara dia amat baik. Tutup lampu pun still cerah lagi. Wah, kalau macam tu bilik kita pun boleh jimat lagi. Of course. Iya, 4 bilik, 3 bilik air. Anis, cuba you tengok bilik ni luas kan? Boleh memuatkan walk-in wardrobe dan juga king size bed. Yalah tu, sebab rumah fully extended kan? Ya, kalau tengok tingkat dalam bilik pun semua besar daripada biasa. So, senanglah pencahayaan nak masuk dalam bilik. Tak adalah bilik tu gelap je. Dengan jalan baru, 10 minit sahaja boleh sampai ke lekas highway. Taman-taman hijau berdekatan rumah dan ciri-ciri keselamatan yang terbaik. Nak beli baru, cik? Dekat je 10 minit ke Jaya Grocer, Starbucks Reserve dan lain-lain. Rumah teras 2 tingkat fully extended berkeluasan 1,800 square feet dengan pinjaman bermula daripada RM640,000 dan ansuran bulanan RM1,800 sahaja. Tunggu apa lagi? Kunjungi Eco Forces Gallery untuk maklumat lanjut.